Duo isukan PUBG Malaysia John Chu Tek Chuan dan Moon Yin Wai berjaya melayakkan diri ke Grand Final Kejohanan Dunia Broadcaster Royal dan akan bersaing untuk merebut hadiah wang tunai bernilai RM1.2 juta. Skuad bola sepak bawah 23 tahun negara melakar sejarah baru apabila menewaskan juara bertahan Korea Selatan 2-1 dalam perlawanan Sukan Asia 2018 pada minggu lepas. Pasukan hoki wanita Malaysia mencatatkan kemenangan bergaya 8-0 ke atas Hong Kong di dalam aksi kumpulan A pada perlawanan Sukan Asia 2018 yang telah berlangsung pada Ahad malam. Setelah dikaitkan dengan perpindahan ke Real Madrid, penyerang Chelsea Eden Hazard menegaskan bahawa beliau tidak bercadang untuk meninggalkan The Blues pada jendela perpindahan kali ini. Selepas 504 hari bergelar juara Universal WWE, Brock Lesnar akhirnya tewas di tangan Roman Reigns di acara SummerSlam pada pagi Isnin sekaligus kehilangan tali pinggang kejuaraan tersebut.